Okey, mari kita tunjuk cara macam mana untuk pasang balik padding Koopers Levi ini. Okey, untuk cara yang lebih senang, mula-mula biasa kita keluarkan dia punya belakang ini dulu. Pecahkan ini dulu, saya simpan ini dulu. Tinggalkan bahagian bawah ini saja. So, saya letak bahagian bawah ini dulu. So, ini adalah lubang. Masukkan this one. Okey, sini. Masukkan. Sini, kamu kena masukkan ke sini. Okey, pastikan dia. Okey, jadi kemaskan, lepas tu masukkan dia punya button. So ini adalah bahagian bawah Koopers Levi dulu. Okey, untuk bahagian atas kita guna bawah ini masuk. Bahagian atas. Okey. So, biasa kita masukkan bahagian tengah dulu. Ini adalah bahagian tengah. Itu dia. So, kita balik belakang sini ada button. Sini. Dia kemas. Ini dia punya harness. Pastikan harness dia tidak berpintar kat sini. Okey. Kamu biasa perlu masukkan crush patch dulu. Tengah sudah kemas, okey, kamu perlu pasang bahagian atas dulu. Ini adalah bahagian atas. Di sini ada dia punya, kena masukkan ke sini. So ini kena masukkan. Okey. Yang kemas, ini adalah bahagian atas. Mana kamu boleh adjust dia punya harness. Okey. Okey, lepas tu adalah shoulder pad ini. Okey, pastikan bahagian ini adalah berada di bahagian dalam. Kena macam ni. Okey, tak boleh macam ni. Okey. So kita buat satu dulu. Okay, sebelum ni biasa saya lebih suka masukkan crotch patch ini dulu. So boleh masukkan crotch pad. Lepas tu kita boleh cantum ini dua-dua supaya dia nampak kemas lagi. So dua ini. Pastikan dia tidak berpintar. Ini adalah cara yang betul. Okey. So boleh letak satu dekat sini. Yang ini kamu boleh masukkan. Untuk Koopers Levi ini adalah berada di bahagian bawah, yang kecilnya, besarnya di bahagian atas. Okey, lepas tu kamu boleh masukkan ke lubang dan keluar di bahagian lubang belakang. Masuk. Juga kamu masukkan di sini. Sini.
tarik dari bahagian belakang. Jika dia berada di sini, lubang ini adalah satu lubang sahaja untuk ini adalah lubang dia. Dia depan adalah macam ni. Okey, pastikan dia tidak berpintar. Lepas tu kamu boleh masukkan ini. Turunkan. Lepas tu kamu boleh gunakan ini dan masuk heading ini. Up. Lepas tu kepala punya last one. Okey, logo kena di atas. Tak boleh macam ni, tak cantik. Okey, kita kena masukkan macam ni, masukkan macam ni. So, dia sudah jadikan masuk. Tadam!